Bismillahirrahmanirrahim. Seterusnya, kita lihat macam mana nak buat pagination. Okay, jom, tonton asyik-asyik Laravel. Pagination, apa itu maksudnya pagination? Ini contoh dia, bila kita search ataupun kita buat listing, ada senarai senarai page kat sini. Ini untuk mengelakkan kita, let's say kita buat listing, lepas tu content tu, record tu mengandungi lebih daripada macam banyak lah, 100 ke contoh dia. Dan macam Google lah, kalau pergi pada first page, second page, third page dan seterusnya. Okay, so kita ada page 1, dia akan senaraikan 5, contohnya 5. So kita boleh paginate 5. Kalau kita nak 10 list, 10 record, kita buat paginate 10. So page seterusnya nanti akan paparkan rekod yang seterusnya. Maksudnya 5 pertama, 5 kedua, 5 ketiga dan seterusnya. Okay. So satu tambahan, bila kita nak paginate ni pada interface, kita kena buat trainings minus link. So ini akan berada pada table dia. Okay guys, pada table dia. Okay, pada bawah table, sorry. Pada bawah table. Okay, so pada bawah table. Perhatikan dia punya interface ni. Selepas habis dia papar semua dalam bentuk table, dia keluar paginate. So macam mana kita nak buat paparan paginate? Ni adalah cara yang paling simple. Trainings, arrow, links. So itu arahan dia. Kita akan masukkan blade, blade script. So, okay, tambah di sini. Tag blade, tag. Then kita akan buat trainings ni merujuk kepada data yang record yang dihantar. Links. Okay, di sini. Tambah satu line di sini. Daripada index.blade.php yang kita buat sebelum ni. Index.blade.php. Okay, tambah satu line di sini. Simple je. Very, very simple. Dan kemudian, seterusnya kita akan lihat. Okay. Kita akan modify sikit. Pada training controller index. Pada training controller index. Then, ni training controller index, kita akan tambahkan sedikit paginate. Ni, paginate. Tambah je paginate sini. So, kita boleh modify sikit. Dalam index.blade.php, sorry, training controller index, ni kan. All ni untuk paparan semua, paginate. Ada paginate, paginate. 5, contoh dia. Okay, dan get ni. Kita akan tukar kepada paginate 5. See? Kita adjust daripada yang sebelumnya. Paginate 5. Kita adjust kat situ. Tukar dia. Paginate 5. Save. Pastikan save. Dan kita refresh. See? Nampak di sini. Page pertama, page kedua, page ketiga, keempat, kelima, keenam dan terakhir. So kalau kita search contoh Laravel, banyak tak? Laravel, pasal dia ada 4 data saja, so dia tak keluar pagination. Contohnya Lara, sama juga. E. Okay, semua ada E. Okay, no problem. Jadi setakat itu saja. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.